Salam sejahtera, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Untuk apa pun yang saya hormati, setelah ikon utama politik di Sabah, ikon utama Barisan Nasional ataupun AMNO Sabah, telah pergi meninggalkan kita satu berita yang mendukacitakan, pemergian yang mengejutkan ramai orang. Apabila pemergian ikon utama politik BN Amno Sabah ini, apa kesan yang kita perlu perhatikan? Kesan bukan sahaja kepada Sabah, bukan Salam sejahtera Sebentar kawan-kawan Tuan-tuan dan puan, Saudara-saudara Saya ingin perkenalkan kepada Anda Ini adalah terapi Immune Transfer Factor Kepada Anda di luar sana yang ada masalah kesehatan Penyakit berulang Kencing manis Kolesterol Diabetes Darah tinggi Gout Gestrik masalah melibatkan jantung, buah pinggang, masalah melibatkan perut, usus, penyakit kulit, penyakit penglihatan, dan apa saja masalah kesehatan yang Anda alami. Terapi imun adalah jawaban kepada doa Anda. Produk ini halal, selamat, dan semula jadi. Produk ini untuk mendidik, meningkatkan, dan menyeimbangkan sistem imun badan Anda sehingga mampu melawan pelbagai jenis penyakit. Saya amat rekomen Anda untuk mengambil terapi imun. Sekiranya Anda berminat, Anda boleh menghubungi nomor yang tertera. Jangan tangguh lagi kalau itu untuk kesihatan Anda. Saja kepada BN Hamno Sabah, tapi di peringkat persekutuan. Apa kesan kepada Anwar sebagai Perdana Menteri dan kepada Kerajaan Persekutuan? Seperti yang kita tahu, Barisan Nasional telah kehilangan dua kerusi. Pertama, Adun Lamag dan juga kerusi parlimen Kinabatangan di mana kedua-duanya ini adalah disandang oleh Alayarham Bung Mokhtar kesan kepada Anwar sebagai Perdana Menteri dan kepada Kerajaan Persekutuan undi di Dewan Rakyat Kinabatangan adalah kerusi parlimen jadi pemergian Bung menyebabkan kekosongan satu kerusi Kerusi ini perlu diadakan PRK dalam tempo tertentu. Kerusi hilang buat sementara, bermakna Anwar dan Kerajaan JRS PH di peringkat persekutuan kehilangan satu sokongan undi di Dewan Rakyat buat sementara. Jika Kerajaan Pusat hanya ada majoriti tipis. PRK Kinabat Tangan boleh beri risiko kepada majoriti. Manakala kesan kepada Zahid Hamidi sebagai Presiden UMNO, sebagai pengurusi Barisan Nasional Pusat. Kehilangan ini adalah satu kehilangan besar buat Zahid. Kerana BN telah hilang ahli parlimen ataupun pemimpin yang berprofil tinggi. Bung Mokhtar adalah figure kuat UMNO Sabah dan ahli parlimen yang berpengaruh. Hilangnya beliau memberi tekanan kepada Zahid untuk menguruskan pertama calon pengganti barisan nasional AMNO di Kinabatangan dan kedua mengekalkan sokongan akar umbi Sabah dan yang ketiga memastikan barisan nasional Sabah tidak semakin lemah selepas pemergian Bu. Pemergian ini bukan saja mengejutkan Anwar, bukan saja mengejutkan Zahid tetapi juga mengejutkan beberapa kepimpinan Amno di media sosial, ramai yang sudah memberikan ucapan salam takziah, termasuk media sosial Najib Razak, uh, Isyam Jalil, juga ada membuat kenyataan kepimpinan warisan, dan ramai lagi ahli politik, aktivis politik yang telah. memberikan ucapan takziah. Jadi pemergian ini sangat besar untuk bukan saja BN Abno Sabah, bukan saja persekutuan tetapi seluruh Malaysia. Nah, jadi itu adalah kesan terkini kepada Anwar dan kerajaan pusat, kepada BN pusat dan kepada Zahid Hamidi yang mungkin akan terpaksa bekerja lebih keras kerana baru-baru ini kekalahan teruk BN di Sabah hanya menang 6 kerusi ditambah pula dengan pemergian ikon utama BN Amno Sabah pasti memberikan satu cabaran yang hebat cabaran yang besar untuk Zahid bagi mengekalkan kekuasaan di beberapa kerusi BN di Sabah ataupun Amno. Salam sejahtera, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara, tuan-tuan dan perempuan yang saya amat hormati Setelah Sabah ataupun seluruh Malaysia khususnya digemparkan Dengan pemergian Layarham Bumukhtar Setelah uh, 3.8 juta rakyat Sabah 38 juta, 30 juta lebih rakyat Malaysia Terima berita duka cita ini Dan uh, memberikan kesan yang cukup besar Kepada kepimpinan politik di Sabah khususnya Terutamanya Parti BN Amno Jadi apabila berlaku uh, pengosongan kerusi Kita pun tertanya-tanyalah Berkaitan dengan pilihan raya kecil yang akan diadakan Pertama di kawasan ataupun di Dun Lamag Dan kedua bagi Parlimen Kinabatangan Karena kedua-dua kerusi adalah Uh, dimenangi ataupun kerusi yang dimiliki oleh Alayarham Al Bung Mokhtar. Jadi ada yang bertanya bilakah pilihan raya kecil ini akan diadakan. Mengikut pengalaman yang kita sudah tahu, tabiat yang kita sudah tahu, eh, uh, tarik penting untuk pilihan raya kecil akan diumumkan. Uh, dalam tempo 60 hari selepas kerusi dikosongkan. Jadi saya membuat beberapa analisis ataupun beberapa kajian bagi kerusi di dunia lama bila kemungkinan pilihan rakyat kecilnya dan bagi kerusi parlimen kinabatangan bila kemungkinan tarik pilihan rakyat kecilnya bagi kerusi dunia lama kesan politik pertama sekali saya kongsikan kesan politik BN Amno perlu pertahankan kerusi pada PRK nanti jika kalah, pengaruh barisan nasional di Dun Sabah akan semakin merosot. Kenapa? Sebab baru-baru ini saja pun kekalahan yang boleh dikatakan teruk untuk BN Sabah. Dan ditambahkan pula kehilangan ikon utama BN Amno Sabah, pasti memberikan satu cabaran yang cukup hebat, khususnya kepada Zahid sebagai pengurus BN Pusat dan juga kepada kepimpinan utama BN Amno di Sabah yang ada hari ini. Bagi Parlimen Kinabatangan pula, kerusi tipis di Dewan Rakyat, Kerajaan Anwar, sementara kehilangan satu ahli parlimen yang menyokong. Jadi secara ringkasnya, saudara-saudara, kedua-dua pilihan raya kecil kemungkinan akan diadakan pada awal 2026. Tetapi tarik rasmi belum diumumkan SPR. Jadi kita nantikan pengumuman resmi daripada SPR. Jadi bagi saya uh, mungkin akan diadakan 60 hari selepas kerusi dikosongkan di mana which is uh, pada awal 2026. Keputusan pilihan raya kecil ini sangat kritikal. Sama ada Barisan Nasional AMNO boleh kekal dominan di Lamak ataupun dan di Kinabatangan atau kerusi-kerusi ini jatuh ke parti lain contohnya warisan JRS atau bebas jadi uh, dengan uh, hilangnya ikon utama BN Amno Sabah adakah dengan ini kekuasaan BN Amno Sabah akan semakin merosot, semakin meluntur adakah dengan ini warisan dan JRS bakal menjadi blok, kekal menjadi blok yang terkuat di Sabah berkaitan dengan ini apa komen anda salam sejahtera, saya ingin memperkenalkan kepada anda sebentar tentang beberapa buah buku yang saya ada tampal di sini. Ada buku Anwar Triumph, Anwar Penjara ke Istana dan Nokta Sebuah Penantian serta buku Mahadir Paradise Lost. Jadi ini adalah antara buku yang saya rekomend kepada anda untuk baca sekiranya anda ingin mendapatkan Maklumat lebih tentang strategi politik Mahathir dan Anwar, perjalanan sejarah politik naik turun Anwar Ibrahim dari penjara ke Putrajaya dan bagaimana Anwar kariernya di dalam politik. Jadi ini adalah beberapa buku yang saya rekomen kepada anda untuk beli dan baca. Buku ini sangat best.